Assalamualaikum guys. Hai hai hai. Hari ni aku nak tunjuk korang ayam goreng sini setengah je. Sekitu. Jom. Okay guys, kita dah sampai ke kedai ni. Ni. Jangan ke rai mun ha sagot mon trai rak ku long ku en pe pem pe ha. Ki non mai dai ta ku mai pai ha. Sit ka ta rian pin de ku o mal ke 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 ke. Noi te ya pai ai long rak trai ra me ku kon diu kon di ngai. Me wa cha ha. Gilika ayam goreng gilika bai duri. Ha tengok ayam dia. So cheese. So packet. Ni air ni air. Air ni memang padu ni. Oh. Sebab dia guna air batu, centralized. Dia masak ayam guna timer. Memang padu. Boleh mari sini. Pakar amat-amat, terjah kedai ni. Kita support. Jalan, gol 5. Belah sana, kubur. Sebelum kubur. Sebelah kedai kotak. Pakar mari amat-amat.